Alamak, tapi dekat rumah saya tak ada kamus ni. How? Bagaimana? I don't have this dictionary at home. Okay, so kita nak bantu awak. Okay, kita sekarang ni zaman digital. Jadi mudah sahaja, semuanya di hujung jari. So, watch ni, tengok video yang seterusnya bagaimana kita nak guna my monolingual dictionary secara atas talian online. Okay, seperti biasa kita pergi dekat Google. Right, and then kita type monolingual dictionary online. Okay, search, enter. Okay, scroll atas sikit, tolak atas sikit. Kita cari, kita tekan yang ini, Oxford Learners Dictionary Definition. Okay, dah masuk sahaja paparan ni. Okay, ke atas ni ada nampak kan, ada ruang untuk kita tulis. Okay, ada kanta pembesar, ada apa ni, simbol search tu. Okay, tekan sini. Dan type sahaja perkataan yang teacher dah suruh tadi. Okay, let's say example. I want to find the meaning of food. Sorry, kejap. Food. Makanan. Okay, search. Terus keluar dekat bawah ni. Food adalah noun, kata nama. Dan yang bestnya kamus ni, bila online, kita boleh dengar macam mana cara benda tu disebut, kataan tu disebut. Dengar ya, tekan speaker di sini. Food. Food. Okay. Food. Okay, and then, right, kat bawah ni, dia maksud dia, yang, mana maksud dia dalam bahasa Inggeris adalah yang ada bintang ni. Okay. Things that people or animals eat. Benda yang manusia ataupun haiwan makan. Jadi kat bawah ni juga ada contoh-contoh ayat yang menggunakan perkataan food. Okay.